Okey, assalamualaikum. Selamat berjuang. Salam perjuangan uh, kepada semua. Kita bersama dalam Ahia Eshak Show. Yes, inilah podcast hartanah nombor 1 Malaysia yang bakal menyampaikan ilmu bermanfaat tentang hartanah, ekonomi, kewangan dan bakal mengu mengu mengupas <laughs> mengupas dan mengulas isu-isu semasa agar anda dapat membuat keputusan yang terbaik dan mencipta kekayaan dan kejayaan dalam dunia hartanah. Dan hari ini kita ada tetamu. Ah, Ahyad ada menjemput tetamu. Sahabat seperjuangan dengan Ahyad. Ah, beliau adalah head of Operation untuk Ilham Academy yang menganjurkan semua program-program ahliat program-program pejuang hartanah dan hari ini kita nak bercerita lah apa yang beliau sedang lihat dalam dunia hartanah dan kita nak sembang-sembang kenapa pentingnya hartanah ilmu hartanah, pemilikan hartanah perjuangan hartanah ni kita nak bincangkan dan kita nak terus menjemput beliau. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Tepuk, oh, tepuk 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 tangan. Oh, lain oh, oh, macam uh, tepuk tangan wow. ya. Apa khabar Anis? Khabar baik. Hoi, oh, saya tak boleh tahan ni. Kalau yang sedang mendengar podcast ni dia tak dapat melihat, hu, dia orang betapa kena lihat. luar biasanya jaket saya jealous lah ooh, tengok ooh, Betul. Memang, memang saya beli ni untuk menjelaskan uh, tu ayat kita, cikgu ayat kita. Sebab <laughs> wife saya cakap, ah, pakai lah ni. Sebabnya background hitam oh, kan dia oh, cakap. Oh, eh. Betul? Dia ooh. selalu, beliau, hai uh, Sabrina kalau tengah tonton ni. <laughs> dia dengan okay. anak saya yang baru tiga bulan tu, dia cakap, oh. daddy, daddy pakai ni. So, oh. inilah bajunya. Okay, apa-apa pun. Uh, memang handsome dan awesome, awesome. Ha, itu yang penting. Terima kasih, terima kasih. So lelaki dia kena lah macam ni, dia kena pun me membawa satu image yang luar biasa, yang ya, stylo. Biasa. Dan sebagai, ha, ni sebenarnya Anis pun nak membawa ni, membawa branding Pejuang Hartanah ni. Okay, so kita nak, saya masih embang lah Anis hari okay. ni. Boleh? Okay. Boleh tak Anis kenalkan diri dulu lah, kenalkan diri siapa Anis dan peranan Anis dalam Pejuang Hartanah huh. uh. Okay uh, Hi Assalamualaikum So jika anda mendengar di Podcast ataupun mana-mana channel uh, So selamat mendengar Dan jika anda menonton Selamat menonton So Hi, So saya Anis Sabri uh, So saya ada banyak Banyak topi lah Banyak panggilan So ada juga panggil saya Sab Ada yang panggil saya Sabri Staben uh, huh. Ada juga panggil saya Sabar Eh cik, Sabar pun ada uh, Kerana nama panjang saya adalah Anis Sabri Alahi bin Malik uh, So maksud dia tu pun istimewa kerana Anis tu sepatutnya maksud dia kawan eh betul lah eh? Haji Zak betul eh? ha kawan Anis. so Sabri ha. tu sabar dan Alaihi tu ke atasnya maksud dia kawan-kawan semua kena bersabar dengan saya <laughs> <laughs> itu dia maksud dia. atau kerana Anis lah yang membawa kesabaran itu kepada sahabat-sahabat yang lain oh betul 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 itulah, itulah. Dia. So, so apa hmm. ni uh, Anis sebagai head of operation betul uh. Uh, so dekat Ilham Academy dan uh, so mana yang belum tahu Ilham Academy ni dia adalah macam Uh, apa tu? Apa tu? Dia macam payung ke? Eh? Payung uh, ke ibu okay. ke ayah ke kepada program-program uh, pejuang tanah ni. So uh, semua program pejuang tanah ni kita dianjurkan oleh Ilham Akademi Senil Berhad lah. So saya uh, setakat ni kira saya membantu semua uh, kegiatan ataupun aktiviti operation. So operation ni apa dalam dia? Ada beberapa cabang uh, tapi kerana kita buat uh, dua alam, physical class dan online class. So, so bila dua alam Ah eh? ha, dua alam. so bila online class ni kita ada side technicalnya, ada side MC, ah uh, module, flow event dan sebagainya. Dan bila physical event pun, ah uh, kita ada benda yang samalah. Kita ada physical, ah uh, kita ada location, ada tempat kena pergi ke tempat, kena hadir, kena set up dan sebagainya. Dan juga ah uh, operation untuk lain-lain macam hal-hal uh, berkaitan Ilham Academy, uh, modul dan kita juga ada partner partner dekat uh, Ilham Academy mungkin ah, kita siapa? Akan, uh. Kita ada ramai partners ni tapi kita akan antara ada. antara yang program-program uh, kita yang rancak-rancak mungkin oh. ada di antara mereka pun dah pernah lihat program, program ni lalu dekat feed tapi belum pernah nak hadir uh. Uh, Ini orang ni. Okay. ni So apa-apa uh. dua yang paling rancak kita so, ni So dua yang paling rancak So antaranya adalah uh, Program homestay uh, So kita ada masterclass homestay So masterclass homestay ni kita ada cikgu dia Cikgu Akmal Nizam uh, Cikgu Akmal Nizam ni So beliau lah yang banyak mengajar tentang homestay Dan juga uh, Satu lagi kita ada ilmu sewa atau sewa Ataupun sublet uh, So cikgu dia bernama Kak Long Dua-dua ni sahabat Uh, cikgu Gitan juga uh, Ya yeah, betul sahabat Dua orang sahabat saya Alhamdulillah mereka ni Bukan saja jadi sahabat Sekarang ni mereka jadi Sahabat seperjuangan Seperjuangan uh, Nak mengembalikan ilmu uh, Macam Akmal tu Homestay Macam nak jadi usahawan homestay Dan untuk KLS Bagaimana nak menjadi usahawan Urus sewa uh, urus Macam nak sewa. gunakan Teknik urus sewa Nak menciptakan kekayaan Sehingga boleh Financial freedom Financial wow. freedom Itulah, nah, itulah dia nama buat. kelas depan tu buat ni lah financial freedom with sublet. Okey, uh, so kita nak masuk terus topik okay. um, Anis. Yeah. Kita ni menyampaikan ilmu hartanah. Hmm. Kita pun lihat benda ni sebagai dakwah kan. So, yalah eh pada pandangan Anis lah kita nak borak kenapa hartanah tu penting okay. dalam hidup kan. Dan um, apa pandangan uh, Anis kenapa hartanah tu penting um, kepada masyarakat kita sekarang ni especially sekarang. Kenapa eh? Hmm. Uh, itulah okey terus terang eh kerana saya pun uh, join a uh, Pejauhan Tanah Ilham Akademi pun uh, ketika dah berusia lah kan ketika dah berusia hampir 30 sen. So <laughs> saya kena jujur sebelum tu a uh, mungkin saya sendiri kurang pendedahan juga tentang hartanah ni maksud dia tentang pemilikan rumah, kediaman dan sebagainya. So mungkin masa muda, uh, mungkin saya lah, mungkin orang lain tak, lah. mungkin anak muda sekarang dia lebih advance. So kita rasa macam, oh nanti dulu lah beli rumah uh, Umur dah 30 lebih ke, dekat-dekat 40 ke kan So ada juga yang dalam kalangan family yang uh, dia mungkin Mak ayah dia uh, penyawa awam ataupun pekerja swasta kan Dia orang macam, uh, dia dia tengok trend kan Macam ibu bapa dia macam beli rumah pun umur lew lewat, sedikit lewat So mungkin dia pun tak rasa macam tu uh, Macam kes saya, uh, pendedahan tu ada Tapi kira diri sendiri tu rasa macam Okey kot macam umur 30 hingga 40 tu baru betul betul nak belajar, hmm. baru betul-betul nak cari. Ah ha, tu cerita yang saya tak pernah cerita tu dekat sini. Ah ha, malu kalau cerita. Betul, tapi, betul. Tapi lepas dah masuk tu saya nampak macam kalau ah ha, itulah tak bagus cakap kalau tapi oh berdosa bukan tak aku. Berdosa. Berdosa, berdosa ha? Tapi jika diberi peluang <laughs> untuk susun atur daripada <laughs> <Jika>. awal. <Okay. laughs> Of course saya akan atur Maksud macam ni lah Maksudnya kalau lah ada adik atau anak buah saya akan Yang nasihat masa 20an ha. okay. okay so apa apa nasihat dia So saya akan nasihat dia Sebenarnya uh, Saya rasa bukan untuk hartanah saja spesifik Tapi untuk pelbagai ilmu-ilmu kehidupan di dunia ni okay. Tapi contoh? terutamanya memang hartanah. Yang kedua saya rasa macam Nak urus duit Nak urus Keuangan, cukai Kewangan, Okay. Lepas tu yang ketiga saya rasa Pekerjaan dan keluarga lah uh, hmm. tapi sebenarnya keluarga tulah nombor satu Tapi maksud oh, dia kalau agama agama, ha, agama. keluarga dan of course ilmu-ilmu ya, ilmu ha, yang, yang lain wajib lain. akademik betul. ni okey fine dah boleh baca ABC ha. boleh mengira 1 2 3 ada tapi ada ilmu-ilmu tambahan kan ilmu betul. kewangan ilmu pelaburan kan betul dan hartanah ni so saya nampak sebenarnya kalau kita sebut hartanah ke rumah ni dia bagi saya yang utamalah eh ya. dia dia lebih kepada kediaman tempat berteduh Sebabnya macam of course lah kalau kita ada duit ke, tak ada duit ke... Belum mampu ke, tak mampu... Dia tempat berteduh, tempat... Selamat tu wajib ada lah. Sama ada betul. di rumah ke, bilik ke... Dia kena ada. Uh, dan dia, dan, dan, ha. dan dia pun tak semestinya perlu membeli... Ha, betul. Uh, teduh itu. Mungkin dia menyewa. Betul. Kan? Tapi semua orang perlukan teduh itu. Perlukan, perlukan bumbung tedung. itu kan. Betul. Okay. Dan kerana macam... Okay, jika orang tu dari remaja... Dia dewasa kan. Hmm. So, kalau dia bekerja... Kadang-kadang kereta ataupun kenderaan tu dia tak sewajib tempat tinggal tu sebab kita ada pilihan lah macam MRT, LRT dan sebagainya kan Ataupun ah, mungkin dia tak ada kesuai MRT, LRT Mungkin Grab dan pelbagai kemudahan Oh ini, lah. ini ini sebenarnya topik hangat ni <laughs> Nak topik beli hangat. rumah ke nak beli kereta dulu oh, Wah, Ini ini memang wajib hangat. kita nak kena ulas beberapa kali ni ha, Tim so, kena take note, take note tu. tu Okay, oh. okay. So, so itulah Anis kan, kan kalau ila dalam dalam perjuangan kita nak menyampaikan ilmu tu okay. uh, kita kita nak sambungkan perbincangan kita ni tapi kita nak berhenti seke, sekejap untuk minum uh, dulu, dulu. dulu. okey okey so kita kembali semula uh, perbincangan kita kenapa hartanah ni penting kan Betul. so sebenarnya kan macam Anis Anis lahir tahun berapa saya lahir tahun 89 ah ya 89 saya lahir 7 ha. Uh. Maka saya berumur 34 tahun sama dengan Anis. Yes. Uh, uh, okay. lah. Okay, Alhamdulillah. <laughs> so, Anis umur uh, tahun tahun 89 kan? 89 hmm. ni kira gen apa ni? Gen Gen X lah kan? Gen X masih Gen, gen X. X. lah. Eh? So, apa pandangan uh, Gen X tentang hartanah tanah eh, agaknya? Hmm, kalau ikut yang lain lah ya eh. Kalau macam kawan-kawan ataupun yang berumur sama ni. So, maksud dia, dia dah 30 sen, 30 lebih lah ni. So memang ha, dia memang ada dua kategori juga Satu yang dah sedar, satu yang belum sedar ha, Kita doakan yang belum sedar ni dia cepat-cepat dah sedar Kerana bila dah umur 30 lebih ni dia Dah tentu ada cabaran yang lain jugalah Maksud dia selain hartanah, Family, mana yang ada anak, ada anak Ataupun mana yang baru nak kerja Ataupun dah lama kerja Dia ada cabaran-cabaran berbeza Mungkin kalau dia baru nak belajar Hartanah ataupun ialah benda lain kan Nak belajar hartanah ke pelaburan A ke B ke C Dia orang mungkin dia ada cabaran tu berbanding dengan orang yang dah 20-an ni dia dah dia dah sedar dan dia dah mula belajar tu. Yang tu saya nampak lah tapi mungkin tak semua sebab ada juga yang dia muda dan dia pun dah dah sedar dan dia pun Target lah dia macam okay, I before 30 dia dah start nak beli rumah betul, pertama. Betul betul. Ha, ada so ada, dia ada, dia anak, ada anak ada anak-anak muda yang macam tu betul? yang dah ada kesedaran tu dah ada ilmu. Mungkin mungkin ada orang dalam hidup mereka tu yang dah ajar tentang macam mana nak susun fasa-fasa hidup, betul. perancangan hidup kan. Ha, so good for them lah. Actually kan guys, uh, mungkin ada ramai yang tak tahu ni Anis ni bukan sahaja saya bawa sebagai uh, apa ni head of operation dalam hmm. uh, team kami. Tetapi beliau juga adalah seorang um, apa ni selebriti oh, ni. Oh, selebriti pening. Selebriti Se <laughs> jugaklah. Okay. Uh, dia ada band sendiri. Ah itu yang keluar namanya Sabri Stable tu. Itu kena cerita sikit tu. Oh, Dan Anis ni juga dia dilantik sebagai satu ikon tu. Ha uh, uh, nak, nak kena masih, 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 masih dilantik uh, So nak kena cerita juga tu, Anis Okay, ha. so uh, mungkin ada yang tonton ni Ada yang tahu, ada yang tak tahu, hai So Sabri Stubborn eh, kenapa nama Stubborn tu So dulu masa sekolah-sekolah ni kita adalah band jam jamming kan So band jam jamming ni, so saya uh, PK, ah, sahabat saya, uh, ah, PK Eh lambat sikit kat PK Oh PK okay, So PK dan Furla dan terbaru ada Muiz kan eh. So saya ni adalah band yang Mula-mula uh, sebagai hobi Tapi akhirnya hobi tu agak menjadi sumber pendapatan juga So saya buat secara serius lah Dan mungkin kebetulan saya pun orang yang buat benda tu macam all out lah So ada certain time dia tu saya agak aktif dan uh, kira band Stubborn ni dia berpeluang lah menjelajah ke seluruh Malaysia juga pun Oh ok so bila tu? Bila tu? Tahun, tahun berapa tu? Saya rasa itulah 10 tahun lepas ataupun 12 13 tahun lepas iaitu 2010 2009 okay. 8 macam tu. Okey. masa zaman muda-mudi dulu. Zaman muda-mudi dulu. Ha. Ah, so zaman Sabri Stubben dulu punya. Dah panjang 20-an. Ah. 20 oh, 20-an. Okey. So so itu yang melekat tu Sabri Stubborn sabri tu. Sabri Stubborn. Lepas tu bila kita dah banyak pergi sekolah, kebetulan kami pun bawa imej positif dan sayalah antara orang yang tidak mengamalkan benda-benda negatif macam rokok, drugs. Uh, dan sebagainya itu. So, kami ni, as a band ni dilantiklah sebagai duta untuk satu NGO ni uh, Drug Free, waktu tu Drug Free Youth, remaja. So, sekarang ni telah upgrade juga jadi Drug Free Malaysia. Uh, so, wow. kami ni salah satu band tu lah. Okay, uh. so itu NGO tu lah yang melantik uh, apa ni Sabri Zen Stubborn. Saya dah mele melekat lah ni, Sabri Stubborn. Saya yeah. so, nak panggil apa ni sebenarnya? Sabri Stubborn ke nak panggil Anis Sabri. Ah, dekat sini panggil Anis Sabri. Okey, okey, okey. Kalau wartawan lain interview boleh Sabri, ah, sabri. Okay, Okey, kalau ah, topiknya gitu. jamming pasal ah. anti dadah ke apa ke, itu tak. Sabri Stubborn. Betul. So, sekarang ni Anis Sabri, okey. So Anis Sabri kan eh, kalau lihat um, masa zaman-zaman sekolah dulu kan, dia banyak banyak pergi ke sekolah kan. Dia punya roadshow. Masih kan? Eh? Masih, hmm. masih. So itulah, eh. sebenarnya tak ramai orang tahu kan, tak ramai orang tahu. Dalam matematik tingkatan 3 sekarang, hmm. dalam buku teks memang ada satu bab anak anak saya buat tingkatan 3 ni, dia memang ada satu bab saya lupa tajuk dia tapi dia menceritakan tentang um, personal finance. Wow. Cerita pasal hartanah, cerita pasal kad kredit. <laughs> zaman kad kredit tu tak kena aja. Zaman saya dulu macam tak ada sangat. Okey, zaman, zaman saya memang confirm tak ada. Zaman-zaman saya dah PMR sebenarnya. Ah. Zaman Anis PMR ke apa? What uh, bila? Uh, tingkatan 3 you PMR, ha. PMR lah PMR, kan ha nama dia PMR lepas tu ada PT berapa sekarang ni lepas PT3 tu diganti pen... dengan PT3 lah ha. eh. PT3 kan yeah. penilaian mendengar rendah kan PMR ha. tapi saya rasa tak ada topik kat kredit tak ada. tu tak ada tak ada memang tak confirm kan? so memang zaman ada. sekarang ni dah ada. ada so mungkin budak-budak uh, zaman sekarang ni bayangkan sekarang ni dia 15 tahun so 10 tahun lagi tahun 2035 Tiga puluh tiga. Okey. Dia akan lebih, dia akan berbeza lah. Because oh, dia, dia dah ada pendedahan juga. Hmm. Masa sekolah ni ramai orang tak tahulah kan. So, masa Anis go round ni, topik hartanah ni mungkin jarang lah dibincangkan lah juga. Hmm. So, semasa saya membesar tu. Uh, mungkin lah. Saya rasa banyak yang 90s pun. Sebab hmm. saya pun late, late 80s lah. So, saya rasa 85 hingga 95 tu dia satu gang lah. Dia macam 96 nak ke 2000 tu dia generasi sedikit beza Mungkin juga zaman internet Kita orang zaman peralihan internet yang nak daripada hmm. daripada A pergi B lah saya rasa lah waktu tu kita dah sedikit remaja mana yang lahir lambat tu dia masih baby lagi so internet tu belum digunakan lah so saya rasa uh, ada juga certain group yang dia dah agak pick up lah dia agak pick up dengan hartanah ni dia orang dah uh, mula ada pendedahan daripada Malaysia sendiri dan luar lah saya rasa banyak YouTube ataupun web website yang dia orang tengoklah tapi saya pasti sekarang ni diorang yang eh uh, yang lahir sekitar 90-an ni sekarang ni memang pendedahan tu makin banyak pula dapat kepada diorang ni. Tapi uh, ha. adakah pendedahan itu yang bagus ke yang tak bagus ke? Begak kita pun selalu jalankan program kan. Betul. Dan kita pun buat selalu buat marketing, kita hmm. selalu buat content kan. So apa ya Anis dapat rasa? Betul hmm, itulah kalau Kata bagus tak bagus tu dia memang tengok apa yang kita consume lah sebabnya Bila internet ni, media sosial ni dia banyak macam-macam So <laughs> boleh jadi kita consume benda-benda yang bagus dan tak bagus serentak lah Tapi yang pasti kita kat Ilham Academy kita dah susun ah, Modul hmm. A, B, C mengikut susunan Mungkin samalah juga dengan uni-uni lain tu kan Dia orang pun dah susun lah modul dia dengan cikgu-cikgu dan pakar-pakar dalam industri Tak ada masalah pun nak belajar dari YouTube semua cuma dia macam Kadang-kadang tak ada yang betul-betul tersusun. Mungkin lepas step satu, tiba-tiba dia, you tengok pula, step tu terus step, tu, step tujuh. Step dua, tiga, you tak follow pula. Dah jadi bahaya kat situ. So, hmm. dia memang dua, dua benda berbeza lah. Tapi kalau orang tu properly, dia nak belajar, dia memang perlu ikut kelas lah. Sama ada formal atau tak formal lah. Ataupun kalau memang nak belajar, tak nak, join lah Ilham Academy. Tak payah cari yang lain. Hmm. Kan? Betul, betul, betul. betul. Ilham, dia, kerana apa yang Ahyad lihat mungkin kesedaran tu dah ada hmm. macam awak kata kan internet social media kan tapi adakah adakah mereka berbual okey macam ni bagi Ahyad kan um kalau rakyat Malaysia tu orang muda ke orang tak berapa muda ke dia asalkan dia berbual pasal harta tanah tu dah kira bagus oh, okey mungkin ada yang berbual tu dia uh, positive vibes hmm. baguslah cerita-cerita best pasal harta tanah ada juga yang cerita cerita yang tak best besar tanah ni. Ada juga? Ah uh, ada. Ah uh, contohnya macam kalau circle saya eh, uh, nama dia dirahsiakan. So cool. dia ni macam selalu selalu sangat cakap macam ada uh, panggil saya asap kan juga asap. Ah uh, tanah mahal lah, rumah mahal lah ni macam mana? Lepas tu dia pula tanya saya kat mana yang bagus? Ah uh, so <laughs> saya pun saya pun tak leh nak bagi jawapan yang tepat sebab kadang-kadang ialah mana yang bagus untuk orang im, mungkin tak bagus untuk dia. Tapi Betul. dia dia sebut benda yang dia rasalah. Tapi dia rasa tu pun saya pun rasa juga masa dia hartanah tu uh, makin meningkat tapi bila fikir balik kan macam saya baru-baru ni beli beras pun beli sayur pun meningkat juga tapi tidaklah dia ha. macam tak highlight sangat dia macam ni kat Malaysia ni benda lain boleh naik harga okey hartanah je yang tak oh. boleh naik harga hartanah tak boleh ah ha so bayangkan cili, tepung, beras, oh uh, sekarang beras pula kan beras sebelum ni telur sebelum tu uh, apa tu ayam kan hmm. um, betul saya rasa mungkin juga kerana harga tu lah juga Contoh macam beras mungkin apa 40, 50 kan So bila hartanah ni uh, 300,000 Tapi dia naik 10% Jumlah tu makin banyak tu terasa macam Uish mahal Tapi saya tengok kan macam yang lain-lain kan Contoh macam kereta pun kan Normal juga kereta pun macam kita 30 tahun lepas tu kereta-kereta yang lama tu harga dia pun mungkin bawah RM50,000 Sekarang dia harga yang normal-normal tu dekat RM100,000 Harga yang lebih advance tu dia lebih RM100,000 So macam dia macam meningkat tu macam sama tinggi tapi bila hartanah ni dia macam sensitif sikit. Ya yeah, okay. harga So so realitinya harga barang naiklah termasuklah hartanah termasuk kan. Hartanah. Nak jadi hartanah tu dia ada simen, dia ada besi, dia ada aluminium, dia ada kayu, dia ada pekerja, uh, pekerja. Pekerja tu tak tak boleh naik. Pekerja yang membina rumah dan pekerja yang terlibat dalam dunia hartanah, hmm. dia tak boleh naik gaji. Kerana yeah. Nanti kan harga hartanah pun naik. <laughs> Allahuakbar. Itulah. So, um, okay. Di immediately in your circle kan. Hmm. Uh, adakah adakah mereka mem membeli hartanah? Mem memiliki hartanah? Okay. Dalam circle saya eh, Kalau dah umur 30-an. Saya ambil lah. Saya ambil sekejap. 5 orang macam sikit. 10 orang eh. Ha. Dalam 10 orang tu saya jangka ada Uh, oh macam 50-50 Atau 4 orang lah 4 orang je yang dah Beli tanah So yang 6 orang tu Masih mencari lagi hmm. uh, So uh, Mungkin tu circle saya Daripada 10 orang Tapi kalau by percentage tu Okay Kurang daripada separuh uh, Apa sebab yang dia orang tak Memiliki hartanah lagi Okay so Berbalik kepada kawan yang Dia rasa harga rumah tu mahal satu. Okay Lepas ada juga orang lain ni Dia Dia suka survey juga Dia survei lah Dia survey rumah Rumah 1, 2, 3 dia survey And then Dia tak pasti kat mana pula Dia nak beli Yang tu yang Gang yang kedua Orang yang ketiga ada juga Dia pun baru kerja lah Dia kerja uh, Kerajaan uh, Government kan So dia ke government sector So dia orang ni dia macam kadang-kadang berpindah-pindah kan So dia pun hmm. macam Agak susah nak buat keputusan kerana itu Dia pula macam Agaknya lagi 2 tahun dia pergi posting ke lokasi Negeri A, negeri B So dia pun wow. ada cakap lah Dia macam Macam mana ni Lepas tu Saya pula pun tak tahu lah nak komen apa cumanya saya kalau dia orang tanya benda-benda yang berkaitan tu saya boleh saya boleh responlah ha, ini tu. kita pernah bincangkan eh hmm. penjawat awam ni ah, penjawat awam penjawat je? awam antara sebab antara rakyat Malaysia yang susah nak beli rumah ni penjawat awam bukan hmm. kerana bukan kerana dia tidak ada akses kepada pembiayaan dia orang ni ada pembiayaan yang special Betul. LPPSA bukan kerana gajinya terlalu rendah mereka pun agak kompetitif gaji uh, penjawat awam sekarang Betul. tapi kerana ni kerana kuartus kerajaan oh ya ha kuota kerajaan ni dia bukan satu benda yang tak bagus hmm. cuma dalam pemilikan hartanah dia menyebabkan penjawat awam tu kurang berfikir tentang nak memiliki rumah sendiri. Betul. Tahu-tahu umur dia dah nak lima puluhan baru terfikir pasal hartanah. Betul. Time tu rumah dah sangat-sangat mahal, dia pula dah semakin berusia uh, dan macam mana pula nak memiliki hartanah masa itu kan. Hmm. So um, bagus juga topik ni yang um, se sebenarnya boleh dijadikan topik khas hmm. untuk kita kupas kepada podcast tapi mengupas apa yang Anis dah cerita tadi tu kan. Uh, antara orang yang tak beli hartanah ni, um, antaranya ialah penjawat awam. So apa isu dia sebenarnya? Okey, dia dah dapat jawatan. Okey, okay. okay, Tania anda apa dia cakap uh, Anda telah uh, ditawarkan sah jawatan. Syahaja sah, sah jawatan. jawatan. Okey, sah jawatan. Uh, dan apa yang berlaku lepas tu? Because um, okey, apa okay, apa yang so, berlaku Okay, so uh, ini based on pengalaman saya dan mungkin juga kerana wife uh, punya awam dan circle dia pun punya awam lah kan uh, Mungkin uh, orang berlainan berbeza lah dia punya kes kan So bila dia orang ni sah jawatan saya difahamkan Ada certain-certain uh, jawatan tu sendiri dia memang sifat dia macam agak selalu berpindah lah uh, Sifat dia selalu berpindah ataupun maybe cikgu pun kan cikgu sekolah pun Dia memang dihantar ke uh, mula-mula dia dekat Ceras Tiba, tiba dihantar ke Sabah pula. Dan dan posting pertama itulah kadang-kadang dia dihantar ke sikit. jauh kan. Ah, ha, luar biasa sikit. Dan Betul ke kan? Ah, ha. dan, ha, dan kat situ lah nanti dia berfikir, "Eh, aku tak boleh nak beli rumah dulu ni kang. Nanti aku pergi ke Ah, ha, lepas contoh. tu dia dekat Seras, mungkinnya dihantar ke Sabah, mungkin dihantar ke Johor pula. So dia macam macam mana ni, ni? Tapi of course lah dia orang akan apply di tempat yang dia nak lah tempat yang first lah of course uh, biasanya kan. So dia nak apply kat Seras balik. Tapi rupanya dia dihantar di Johor. So mungkin itu jadi satu isu dia. Itu satu. Yang kedua, kadang-kadang kalau berpindah dalam tempat yang dekat pun satu isu juga. Contohnya uh, wife saya dan kawan-kawan dia ditawarkan dari Putrajaya ni ke Kuala Lumpur. Walaupun hmm. nampak sikit, tapi untuk orang ni macam dah biasa kerja di Putrajaya, golek-golek sampai ke office. Bila nak difikirkan perlu drive setiap pagi. So dia lagi susah mereka nak buat keputusan terus. Ah ha, hmm. macam tu. Dia orang macam kena tanya macam kawan dia ni aku oh, orang dah beli ke rumah. Ah ha, tapi ada dekat satu group kan. Dia orang ni yang awal-awal dah beli hartanah. Ah ha, mana yang terseru-seru sikit dia ada ha, buat personal loan. Ah ha, macam itulah. Ah ha, tapi mana yang beli awal-awal ni, dia orang pula beli tempat yang macam luar biasa. Hmm. Ah ha, saya bagi tahu ni kawan Sabrina dia tahu lah dia siapa. So dia beli dekat Podison. Dia beli dekat Podison. Kerana <laughs> dia dengar-dengar yang group-group tu uh, Port Podison tu waktu tu bagus. So dia orang beli tapi syukur Hamlah dia sekarang ni dia buat sewaan dan aa, dapatlah aa, rental dari situ cuma mungkin tak berlaku kepada semua orang tapi bila saya tanya dia oh you dah beli rumah PD kan you rumah nanti nak duduk mana dia cakap itulah saya pun tengah fikir kat mana tapi kalau dia orang mungkin stay di di HQ kan mungkin dia orang kecenderungan nak beli kat situ cuma bila dia HQ dia di tengah-tengah KL atau di tengah PJ mungkin rumah tu tak sesuai untuk dia pula nak beli. So akhirnya dia orang macam fikir, oh nanti balik kampung contoh dia daripada Melaka, dia macam fikir Umur 50 ni nak beli rumah di Melaka pula. Ha, mungkin ada kes macam tu. Ya. Kat sini lah bagus-bagus. Bagus, bagus. bagus ha. dia bagi contoh ni. Sebenarnya ramai orang yang nak beli rumah ni dia tak betul-betul rancang hidup dia. Ini yang akhir selalu namakan master plan. Master hal. plan. Tu, bila kita dah ada master plan tu. dan kita boleh decide lah nak ha. nak beli kat mana sebenarnya. Especially geng-geng yang berpindah randah. Ha. Sebenarnya ada satu masalah orang-orang yang pindah randah ni. Dari segi kerja. Bukan dia nak pun tapi atas tugas, tugas kan. Sedar. Masalah dia... Mungkin... Uh, susah nak buat keputusan. Itu hmm. okay, satu. Lepas tu tak beli-beli. Hmm. Masalah nombor dua... Dia... Beli. Hmm. Dan dia... Buat anak merata-rata. Maksudnya... <laughs> Maksudnya dia rumah ada... Macam awak cakap tadi. Uh, ceras. Hmm. atau pergi ke Melaka. atau hmm. pergi ke Johor. Dan hartanah ni pun... Uh, berjauhan. Um, uh, lepas tu terbiar. Hmm. Oh ini pun jadi satu masalah yang berbezalah. berbeza lah. Huh? Berbeza kan? Ya. Yeah, okay. So Anis... Erm um, kita bercerita pasal hartanah sekaranglah eh. Hmm. Hmm, um, adakah adakah berbeza ya eh, dulu dengan sekarang orang cabaran untuk memiliki rumah ni. Betullah. Erm um, adakah uh, berbeza eh? Hmm. Adakah Oke, okay, katakan 30 tahun dulu lah. Hmm. Dengan hari ini. Tapi kalau 30 tahun saya baru 3 tahun. <laughs> ya. Okeylah. 10 tahun 10 dulu. Tahun dulu ha? 10 tahun dulu eh. Ha, 10 tahunlah. Kalau um. masa baby saya pun susah nak komen kan? lah. <laughs> <Okay. laughs> tapi susah, dia, Susah nak beli masa baby <laughs> <laughs> So maksud dia 10 tahun lepas lah So saya ni sekitar 20-an lah kan hmm. So I, Tapi itulah lah kadang-kadang dia mengikut Kita sedang kat mana kan So kalau 20-an katalah orang tengah buat diploma degree kan Sejujurnya so, memang tak fikir langsung pasal rumah sebenarnya kalau betul korang yang tengah tengok ni, jika anda betul Atau yang mendengar ha. Atau yang mendengar Atau yang menonton, korang komen Masa dia sama ke? Sebenarnya you sama tak? Masa dia yeah. kalau sedang belajar tu kita fokus belajar kan. Okey, tapi bila dah kerja tu dia ada dia ada mula cari tu, tapi sebenar-benarnya kalau saya dengan circle saya ni dia tak cari betul-betul lah sebenarnya. Okey. Okey, tak hmm. terfikir langsung kan? Tak terfikir langsung. Okey. So apa yang difikirkan masa muda-muda tu? Um is it uh, kereta? nak kahwin. Ah, dia, ah, dia ikut ikut enjoy. Lah. Kalau ah, okay. kalau by peratusan tu saya akan ah, saya dulu kan suka benda music semua kan. Ha? So saya mungkin ke arah tu lah maksud dia uh, ke arah nak build band tu Nak buat bisnes dengan band Lepas tu kereta of course Kadang-kadang ah, kena Kalau muda-muda tu dia ada kereta, kereta sesuai dengan muda lah mungkin ah, Lepas tu uh, ah, Kahwin ya yeah, Kahwin of course ah, Kalau dia macam habis belajar tu Memang ada certain group dia betul-betul kahwin eh. Tapi sebenarnya kalau kahwin pun mesti kena ada tempat berteduh gak. Cuma mungkin dia rancas nak jalan cepat tu dia cakap tak apa sewa dulu. Ah ha, tapi kadang-kadang bila dah terlalu lama tu dia berlarut tu dia dah sedar-sedar tu. alamat dah 30. Ha, lepas tu dia dah mula start risau lebih. Ah ha, tapi bagusnya dia risau lebih tu dia mula mencari lah. Ha. Mencari betul betul ha. betul. Okey. So kita kita kupas satu persatu. Let's okay. let's uh, secara ringkas lah secara ha. ringkas eh. Um, maknanya or, uh, anak muda dia dah grad dia mula kerja. Hmm. So uh, kereta atau rumah dulu? Oh, dah grad. Uh, dah kerja. Dah kerja? Ada gaji? Ada gaji? Ha. Macam mana? Kereta atau rumah dulu? Okey, saya bagi perspektif saya dulu. Hmm. So saya dia jadi dua-dua pun bukan. Kerana duduk di rumah uh, waktu tu rumah family lah, rumah um, rumah mak. Rumah lah. uh, papa dengan mak lah memang hmm. ada rumah. So Kira nak bekerja pun saya ada akses ke MRT kan So dia jadi dua-dua alam tu dia tak terlalu fokus Tapi jika dia pilih satu pilihan memang bukan rumah Maksudnya dia punya macam pilihan tu bukan rumah Tapi okay berbeza dengan uh, wife saya lah Saya cerita wife saya sebab orang paling rapat pun kan So dia memang kenderaan tu utama Kebetulan juga kerana dia anak sulung So memang kerja je mula-mula dia buat Pembiayaan loan tu haruslah kereta Kerana tidak ada kereta pun dalam keluarga tu so dia pilih untuk kereta So rumah ni jadi uh, Secondary ke Thirdary ke Fourthary kan Dia jadi macam tu Kerana hmm. macam Apa yang dia perlu esok Untuk pergi ke Tempat kerja tu, dia tu Untuk mencari rezeki Untuk mencari, mencari pendapatan kan ha. Kebetulan ya. Rumah pula Waktu awal-awal Dia ada menyewa lah Di Dekat sekitar Betul-betul betul. Yang tu yang kita dah uh, Cerita tadi betul. Sebenarnya betul. yang you perlukan Bumbung Yang dibeli Atau yang disewa Sewa. Dia tetap Itulah keperluan manusia atau, Ataupun dua-dua so, tak Duduk tak ah kalau macam saya duduk rumah family ah. beli ni oh. tak itu itu namanya apa eh tak menyewa ah. tak beli itu menumpang menumpang <laughs> betul sebenarnya sebenarnya istilahnya menumpang Kerana menumpang ru betul rumah tu nama arwah papa selah kan hmm. eh. so nama dia so kita menumpanglah actually ah. ya yeah, okey so uh, orang di Malaysia hmm. dia kita rasa okey anak-anak ni tak keluar rumah okey tapi di mungkin masyarakat barat ah ha. you 18 tahun you mesti keluar daripada rumah. Ha? Kalau you masih duduk dengan rumah dengan mak ayah itu satu benda yang memalukan. Memalukan. Ha, Kau di barat. Ya, ha. macam saya pun stay juga sampai dah kahwin sampai dah ada anak dengan mak dengan ha. uh, dengan mertua mentua kan. Mentua. Ya ya okey okey itu sebenarnya sebenarnya setujulah berbalik kepada kereta atau hartanah. Memang keperluannya ialah untuk mendapatkan pendapatan Betul Mendapatkan gaji hmm. Keupayaan ekonomi itu perlu ada Dan kereta itu yang membolehkan anak-anak muda ni Ada keupayaan ekonomi itu Betul. So memang kereta tu dah jadi macam keperluan kan um, tak semua yang macam Anis Sabri yang boleh naik MRT atau LRT hmm, kan ada Kita ada seorang student tu nama dia Hasnain dia memang beli hartanah tanah dulu hmm. Kerana dia tak perlu beli kereta pun Dia naik LRT ha, setiap hari Ada akses kan? Ada akses Okey, okey, okey Soalan, soalan Next soalan Next, next soalan, soalan, soalan. Okey Kawin dulu ke rumah dulu? Oh, oh. Kawin dulu ke rumah dulu eh? Oh, oh tu eh Oh, okay. sebab okay. saya untuk, pun, untuk Anis Saya pun dah Dah buat larusan lah Sebab saya dah kahwin ha. Mana ni kahwin dulu lah Maksudnya kahwin dulu lah ha. Ha. Maksudnya kahwin dulu Kahwin dulu Tapi, tapi kerana Kerana Rumah tu dah... Ada lah. Maksudnya dah ada tempat berteduh. Ha? Hmm. Ha, kerana tu. Tapi okay. jika... Jika masa saya buat usaha kahwin tu... Belum ada... Rumah... Saya pasti saya akan cari rumah sewa. Dan mungkin dalam beberapa tahun tu... Memang akan terus cari... Rumah untuk duduk bersama... Isteri dan... Akhirnya anak-anak lah. Anak-anak. Okay. Tapi untuk saya, kes saya memang... Kahwin dulu. Kahwin dulu. Okay. dulu. So saya tanya Ani... Saya ha. pun kena tanya diri sendiri ha, kan. You? Masa dulu tu saya memang kawinlah dulu. Memang kahwin dulu. 2000 Eh, hartanah saya yang <laughs> pertama, sorry. Hartanah saya yang pertama 2003. Kahwin? Saya kahwin pada berapa tahun berapa? Eh, <laughs> <laughs> ah. dah saya, kau dah taip tu. <laughs> saya kahwin tahun 2004. Ah, Maksudnya saya beli rumah dulu. Oh, oh. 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 tapi beli rumah biasa. untuk pelaburan. Ah, berbeza pula. Berbeza saya beli tak. rumah untuk pelaburan dulu. Lepas tu saya beli saya kahwin. Hmm. Maksud dia Terus, soalan ni pun kena revise juga. Rumah oh. duduk sendiri dulu atau kahwin dulu? Kerana mungkin ada orang yang jawapan macam you. Hmm. hmm. ataupun dia meneruskan legasi ataupun dia dia mula oh, muda -muda dah saya beli. pun Tentu tak lah. terfikirlah Aa. dia mengimbau kenangan lama oh. <laughs> 19 tahun kena ingat tu ni. 2004 alhamdulillah. tu alhamdulillah. alhamdulillah 2004 ha. so hmm inilah dan kereta pun Memang kereta lah dulu Memang beli kereta lah dulu Untuk urusan-urusan kerja kan Bisnes Sebelum tu ke oh, 2003 betul. beli rumah mungkin berapa? Sebelum Tahu tu dah 9, memang 90-an ke dah beli Ya ya 19, ya 19-an Wow inilah ya, antara Okay Kalau, kalau lah nak, nak Ada beberapa lagi soalan hmm. Rumah untuk duduk sendiri ke Atau rumah untuk investment dulu Wow Kalau oh, sekarang wow. saya akan jawab <laughs> Rumah untuk pelaburan Hmm. kerana sekarang pun dah start mencari-cari lah. so sebenarnya kebetulan saya pun masuk Ilham Academy ada ilmu-ilmu tambahan, tapi sejujurnya sebelum saya ada ilmu tambahan ni pun saya memang merancang kena ada rumah untuk pelaburan lah. so dari rumah pelaburan tu mungkin ada beberapa biji dan kita boleh akhirnya membeli rumah idaman. Cuma ada satu lagi, saya rasa ha. ni pun angle ni pun mungkin you nampak tak nampak. Rumah idaman saya yang masa bujang berbeza. Masa ada wife ni dia berbeza sikit Okay, ha. apa beza dia? Ha. Ini pun satu topik yang sangat menarik sebenarnya ha. Rumah idaman Rumah idaman apa? Ini ha. memang Rumah idaman Okay, so apa apa beza dia masa buja dengan masa ni? Okay, so macam saya ah uh, Mungkin kerana saya pun dibesarkan duduk rumah teras So rumah teras lah rumah teras So saya membayangkan dia ala-ala macam banglo yang ada swimming pool dan sebagainya Tapi bila saya jumpa pasangan, dia dia pula nak lifestyle yang nak ada gym, nak ada simpul juga. Tapi dia tak kisah rumah tu rumah atas angin. Oh, ya. ha. Maknanya rumah bertanah atau rumah bertingkat. Ha, rumah tapi dia atas, atas angin. Eh. Atas angin. Oh, dia, macam, dia macam rasa okey. Saya pula macam terkejut. Sekejap. Eh, kenapa you rasa bestnya tu? Dia uh, ada beberapa faktor lain yang dia sebut macam kalau rumah bawah ni dia, dia ada rasa macam dekat lah macam orang luar tu macam dekat. Faham? Macam orang orang luar paki semua dekat dengan rumah tu lah macam privacy itu rumah bertanah lah rumah bertanah so okay. bila rumah berbumbung ni dia tak rasa lah benda tu uh, macam itu dia rasa dia nak rumah yang atas yang bertutup tapi privacy lah tu eh. Kan? Ha, ah tapi dia nak juga eh, simpu gym apa semua tapi itu juga adalah impian beliau masa dia pun belum kahwin hmm. tapi akhirnya bila kita orang kahwin kita merge kan dua-dua akhirnya kita orang mungkin nak cari rumah yang sesuai juga dengan ada anak Ah tapi swimming pool tu memang kalau lah Tuhan tu bagi rezeki swimming pool tu nak kena ada sama ada dalam rumah ataupun mana-mana atau lah. Atau common facility common macam facility, macam jaji. condo dan sebagainya kan. Anak-anak boleh berenang dengan oh. dad mommy and daddy sekali. Oh <laughs> mommy and daddy sebenarnya kan sebenarnya um, element kolam tu dia hmm? sangat powerful lah untuk hartanah. Betul? Of course untuk duduk sendiri tu rumah yang ada kolam tu kira consider atas lah kan elite. Hmm, kan banglo semi-d yang cukup betul? tanahnya tapi especially untuk pelaburan hartanah kan kita pun dah dah selalu cerita tentang uh, bagaimana nak ada homestay 2.0 kan. Homestay 2.0. Oh, homestay ni kalau ada kolam, oh. kalau ada macam uh, at least ada uh, tam, macam taman tema air ni kan, hmm. uh, water theme park tu. Memang dia punya permintaan tu sangat luar biasa. Kadang-kadang dia uh, tak apa ni tak tak langsung tidak ada kosong dia back to back penuh lepas tu yang sebelahnya yang tak ada kolam memang dia kurang tidak ada permintaan hmm, memang kurang permintaan. benda tu sangat penting hmm. and anak-anak sekarang ni kadang-kadang apa yang berlaku ialah dia pergi staycation mak ayah ni bawa pergi staycation anak-anak ni staycation ni maksudnya di negeri yang sama kan contoh kan hmm. dia pergi holiday dekat negeri sama dan kenapa dia pergi ke ho hotel? Kerana dia nak bermandi-manda. Ah ha, itu je anak-anak just happy bila dia ada kolam kan. Hmm betul. Ya, so kita ambil lah pengajaran tu, case study tu kepada hartanah kita. Nah itulah cara untuk menarik demand kan. Eh? Betul. Ya, okay. So Anis sebagai penutup lah Anis. Hmm. Kita pun dah ialah banyak banyak topik yang kita dah sentuh sebenarnya ni. asalnya nak cerita kenapa hartanah penting. Tapi sampai ke penjawat awam pun kita kupas, orang baru kahwin pun kita kupas. Maksudnya dia macam itulah. episode-episode akan datang pun macam tu. Ah. Tapi itulah saya mengharapkan nantilah nanti kita akan susun ya senarai sahabat-sahabat seperjuangan yang nak dijemput. Memang akan fokus topik-topik tertentu. Contohnya macam financing, macam undang-undang. Ha, tapi bagus idea tadi tim kita cakap. Dia soalan-soalan yang lebih kurang sama ni, dia wajib kita tanya juga kepada tetamu-tetamu ha. kita agar mendapat pandangan mereka dan perspektif mereka. Because mungkin kita nak cerita pasal undang-undang, tapi nak tanya juga. Ha, Datuk Nazri, apa pandangan tentang ini, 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 ini kan? kan? Menarik juga itulah. Eh? Okay, so Anis, kita sebagai penutup lah ya eh? Anis. So Anis, lihat kita moving forward lah eh? Kita nak masuk tahun 2024 kan? Betul. So macam mana eh, gelanggang hartanah ni dan apa yang kita perlu buat lah, eh, untuk memastikan orang Melayu kita, orang Islam kita di tanah air kita sendiri ni terus kuasai hartanah kerana itulah perjuangan kami dalam perjuang hartanah kan dan hmm. Ilham Academy tu syarikat yang menganjurkan program-program tu tapi dalam per, dalam perjuangan kami dalam komuniti pejuang hartanah itulah dia memperjuangkan pemilikan hartanah dalam kalangan orang Islam orang Melayu kita itulah apa nasihat Anis Sabri Hmm. Okay, so nasihat umum lah ya mungkin, mungkin kedengaran klise Ataupun macam selalu dah orang dengar kan Cakap cari ilmu dulu, belajar dulu Tapi saya rasa bukan saja hartanah Macam saya sendiri, peribadi pun Sekarang ni ada macam benda-benda baru kan okay, Contoh kita orang bidang production kan uh, Ada benda baru, contoh Canva muncul Kita kena belajar Canva Ada uh, CapCut muncul, CapCard. belajar CapCut Macam dulu-dulu guna PowerPoint, guna Paint uh, So benda tu memang Akhirnya kena terus belajar lah. Kena terus belajar. So kalau dari segi hartanah ni uh, nak tak nak ada juga orang macam tanya kan. Oh nak beli rumah pun kena belajar dulu ke? Nak beli hartanah ni kena belajar dulu kan? So jawapan dia iyalah. lah. Jawapan dia ya. Yeah. Uh, tapi mungkin tidak jika anda dah pandai uh, So tak perlu Tapi of course lah Kalau ada certain thing yang Kita beli mungkin harga Tak terlalu tinggi tu Dia mungkin tak perlu belajar Tapi of course kita kena Macam study kan Contoh macam Baru-baru ni keluar iPhone Berapa belas kan Anda tengah tonton ni pun Tak tahu dah berapa belas So dia ha, macam harga Sekarang 15 Kan harga dia pun uh, apa 8,000 8,000 kan uh. Itu pun Berapa lama dah kita nak survey kan Daripada, daripada awal tahun sampai ni uh. Tahun depan baru decide nak beli mungkin uh, Mana yang yang jenis, macam tu, jenis lah. macam tu lah ada yang lompat je terus ada yang lompat je terus tapi maksud dia kita ambil yang umum ni maksud dia memang lagi besar amount tu mungkin lagi banyak survey kita buat lagi banyak ilmu kita kena belajar lebih banyak cikgu kita kena belajar daripada seke-seke kawan-kawan kita tanya orang-orang lama orang baru projek-projek baru pun kena pergi macam saya kan survey saya nak cukupkan 100 uh, tapi sekarang baru 30 lebih tu pun tengah mencari projek-projek baru 30 projek baru saya pergi. Ah, tapi of course lah ada campuran. Dalam masa berapa hari tu? Kita panggil masa, saya visit lah. Ah, yeah. So saya nak cuba eksperimen siapkan dalam masa 365 hari. Tapi sebab dah pause tu, saya kira pause lah eh. Sebab wife bersalin tu saya kira pause lah sebab saya buatkan dia. So saya dah mula 6 bulan. So kalau pause ni, saya akan mula lagi 6 bulan untuk cukup lagi 70 mungkin lah. Huh. 100 apa tu mungkin ya, site. Dia bukan site visit, dia panggil apa? Uh, showroom lah, eh. you pergi 100 showroom kan? Showroom ataupun ah eh. 100 project. Dia panggil apa? Site panggil apa? Dia panggil apa, <laughs> dia panggil apa <laughs> tu? Panggil Yalah, site visit lah. Eh. Site visit. Ah uh, so turun padang. Uh. Turun padang. So mungkin nasihat saya uh, kepada anak muda ni korang kena buatlah benda-benda sini. Kena buat, kena buat survey, kena cari ilmu yang betul, kena sentiasa up to date, ah uh, tengok-tengok mana-mana peluang dan of course kena hati-hati juga dengan benda-benda yang Mungkin tak bagus. Scam dan sebagainya kan. So. Kena cari ilmu baru. Dan hati-hati juga dalam mencari itu. So itulah dia. Wow. Hasil, hasil. So begitulah segmen kita. Pejuang Hartana Podcast oh. hari ini. Bersama dengan Sabri Stubborn. Whoa, jeng, jeng, Sabri jeng, jeng, jeng. Stubborn. Oh yeah. kan kepada ada ya, uh, uh, tetamu undangan kita ni Anis Sabri ha yeah. uh, head of operation untuk Ilham Academy terima kasih Anis okey terima kasih saya uh, pun rasa best lah setting je ni cantik lah. oh, tengok style lah dia yang setting dia okey okey dan brother kita di belakang tabir ha dia jadi macam tu kiri oh. kanan semua oh, setting betul. ya tuan-tuan dan puan um, ah akan teruskan uh, akan jemput atau akan Yalah mungkin buat solo podcast Atau nak mengupas topik-topik yang akan datang Ayah pun nak buat segmen macam ni lah Segmen Isu-isu semasa hmm. ah, Dalam Actually satu best. bulan ke Satu minggu ke Dan bolehlah at least Kita nak kupas Isu-isu semasa tu Betul. So anyways uh, Banyak lagi yang saya nak susun uh, Kita pun baru Mulakan perjalanan Untuk pejuang Hartana Podcast hmm? So terus setia Bersama dengan kami uh, um, Let's grow together And kami pun Tak sabar nak dengar Feedback anda Dan dapat engagement Bersama dengan anda InsyaAllah kita akan teruskan perjuangan ini Doakan kami untuk teruskan Menyampaikan dakwah ilmu hartanah Dalam Pejuang Hartanah Podcast Dengan itu terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat berjuang Selamat berjuang Yeay. Bye bye Ahia Ishak Show